Oh, shaky. Takkan balik. Okay. Assalamualaikum. Good morning. Selamat pagi. Hello. Oi. Pokok ni dah panjang. Okay. MCO D77 PKP hari ke-77. MCO D30 PKP B hari ke-30. Oh, dah sebulan dah MCO ni. So dah 2 bulan dah kita berada di PKP Perintah Pergerakkan, Perintah Kawalan Pergerakkan. 2 bulan dah. Oh. Motor belakang nak pusing balik ni. Nak tunggu dia sekejap sebab dia tadi baru teks, dia baru nak turun, so mungkin dia lambat. So kita tunggu je sekejap. $2,000 years later. Please rosak lagi. Tak raya tau. Tengok semua orang keluar dekat tangga je. Penat? Penat lah. Okey lah, you exercise loh. What? Ganti exercise loh. Tak dapat dah. Ikut belakang lah. Kenapa nak ikut belakang? Ikut depan jam lah. Lubang banyak dia lagi. 1, 2, 3. What happened to your arm? What happened to my arm? What's that? What the fuck? Dirty thing, what the hell? Okay. You can see what it is. Let's go. Can you hold that? Can you hold that thing or not? Kan? Whoa. Let's go. Sedap pula bau nasi lemak ni. So kita ikut jalan belakang. Nanti belakang boleh masuk ke sana. Oh, okay. Ini corner. Okay guys, pagi ni cuaca baik. Kata panas sangat tu tak. Mungkin sebab baru pukul 7:40. Nak masuk pukul 8. So tak boleh nak cakap panas lagi lah.
Ya aku rasa sekarang ni boleh tahan sejuk. Sedap-sedap lah sejuk pagi kan. So Pudu area pun dah tak lock down. Dia dah buka minggu lepas. Kawat-kawat berduri, army dah tak ada. So boleh nampak semua klinik bisnes dah buka macam biasa. Semua dah unlock. Oh, achievement unlock. So Pudu ni live balik. Ada 2-3 hari tu masa pagi aku lalu sini. Sampai pagi lah. Petang kot. Uncle-uncle ni semua happy je. Boleh minum-minum, boleh makan-makan balik. Relax-relax. Macam celebrate lah masa dia unlock tu. Tak tahu area mana pula yang kena lock ni. Bau banget je. Ni aku suka jalan belakang ni. Jalan belakang ni smooth. Walaupun dia tahan lubang dia banyak, and simpang nak masuk banyak, tapi dia smooth lah. Aku tak berhenti lama sangat kat satu tempat. Kalau ikut jalan hantu wah. Oh, dengan jam dia, dengan kereta banyak dia. Can you see? Can go in? I think can. Can or not? Cannot lah. Cannot lah. Let's go in front. So you dah masuk contact center ni tempat lah? Belum lagi? Contact center mana dia tempat tu? Tu lah. Yalah, guard semua tak ada. Rasa kali ni dia stick sikit kot. Alright, let's go back. Oh, aduh. Oh, mencarut pula. Mencarut pula. Apa blok jalan ni? Okay guys, aku dah hantar Jess. Kali ni sekarang ni balik lah. Pergi mana ni? Aku kerja ni. Minggu ni aku still work from home.
Alamak, alamak, alamak. Aku rasa macam lari. Rasa terlari ni. Ada dia ni. Hop. Aduh. Memang lagi. Tengok jalan macam mana. Dia baik aku ikut jalan ni tadi. Alamak, lari lah guys. Tak maaf lah kalau lari Dah. Yelah, kamera ni gegar ni. Jalan teruk. Tak laut punya gegar tu. So dia memang shaky-shaky sebab aku pakai mounting baru juga. Dia panjang, dia tinggi. Dia bila terhentak dekat yang jalan yang tak ni cantik sikit, memang dia bergerak lah. So ini second test aku dengan kamera depan ni. So harap-harap angle dia okey lah. Saja je, suka-suka je main kamera depan ni. Sebab lama apa, daripada SJ6 ni tak berjalan kan. Dah lah dia tak jalan. Dia tak digunakan dengan kerap sebelum-sebelum ni. So if possible aku nak guna dia sampai di jahanam. Push dia lah. Push to the limit. Mak penuh pula sana. Kita parking tempat tadi. Okay. Okay guys, aku dah sampai. Kita jumpa esok pagi. Bye.